Murid-murid, mari kita dengar nasyid sifat-sifat yang wajib bagi Allah. Allah bersifat basar. Sifat basar bererti Allah Maha melihat setiap perkara sama ada yang nyata ataupun yang tersembunyi. Sifat basar Allah tidak memerlukan peralatan dan tidak terbatas. Murid-murid, sekarang mari kita hayati kisah Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Khalifah Umar bin Abdul Aziz merupakan seorang khalifah yang adil dan bijaksana. Beliau sangat terkenal dengan sifat pemurah dan dermawan. Setiap hari beliau akan menderma makanan untuk diagihkan kepada fakir miskin. Allah yang bersifat basar melihat dan menghitung setiap amalan kebaikannya. Khalifah Umar sangat amanah ketika melaksanakan urusan negara. Beliau tidak pernah menggunakan wang dan harta negara untuk kepentingan diri dan keluarga. Beliau akan memadamkan lilin yang diperoleh daripada wang negara dan menggunakan lilin sendiri ketika berurusan dengan hal peribadi khalifah. Dalil naqli. Dalil naqli iaitu yang diambil daripada Al-Quran atau hadis. Dalil naqlinya ialah firman Allah Ta'ala, Wallahu basirum bima ta'amalun. Surah Al-Hujurat ayat 18. Maksudnya, dan Allah Maha melihat segala yang kamu kerjakan. Dalil aqli, iaitu dari akal fikiran. Dalil aqlinya pula ialah Allah memiliki segala sifat kesempurnaan dan kemuliaan. Oleh itu, mustahil bagi Allah bersifat kekurangan seperti tidak dapat melihat. Kesan meyakini Allah bersifat basar. Pertama, berusaha melipat gandakan amalan. Kedua, berhati-hati dalam setiap perbuatan. Ketiga, sentiasa memelihara akhlak. Keempat, mewujudkan masyarakat harmoni. Kelima, hidup dirahmati Allah.
rumusan, kita wajib beriman bahawa Allah Maha melihat tiap-tiap sesuatu yang jelas dan tersembunyi. Oleh itu, kita hendaklah berhati-hati pada setiap tingkah laku kita untuk menjauhi kemurkaan Allah. Aktiviti seterusnya, teliti gambar di bawah dan kaitkan dengan keimanan kepada Allah yang bersifat basar. Seterusnya, buat rumusan dan persembahkannya dengan menggunakan PowerPoint di hadapan kelas. Murid-murid dikehendaki melihat bahan grafik yang telah disediakan. Kedua, buat senarai semak amalan kebaikan kepada ibu bapa, guru-guru dan kawan-kawan yang akan kamu lakukan. Kemudian, bentangkan laporan amalan pada minggu berikutnya. Nilai istiqamah melakukan amalan kebaikan. Nota pintar. Basar. Basar merupakan satu daripada sifat-sifat Allah Subhanahu wa Taala. Kita wajib beriman dengan sifat basar Allah Subhanahu wa Taala. Allah bersifat basar bermaksud Allah Maha melihat setiap perkara sama ada yang nyata ataupun yang tersembunyi. Sebagai seorang Muslim yang beriman dengan sifat basar Allah, kita mesti meyakini setiap perlakuan kita dapat dilihat oleh Allah walaupun manusia tidak dapat melihatnya. Dalil Allah bersifat basar ialah firman Allah dalam surah Al-Hujurat ayat 18 yang berbunyi, Wallahu basirum bima ta'amalun, yang bermaksud dan Allah Maha melihat segala yang kamu kerjakan. Kesan meyakini Allah bersifat basar. Pertama, berusaha melipat gandakan amalan. Kedua, berhati-hati dalam setiap perbuatan. Ketiga, setiap Muslim memelihara akhlak. Keempat, mewujudkan masyarakat harmoni. Kelima, hidup dirahmati Allah. Latihan jawab soalan-soalan berikut. Pertama, apakah maksud Allah bersifat basar? Kedua, berikan dalil naqli Allah bersifat basar. Ketiga, apakah beza sifat basar Allah dengan manusia? Keempat, apakah hukum beriman dengan sifat Allah? Kelima, kita hendaklah menjaga pandangan dari melihat perkara-perkara yang tidak baik. Jelaskan mengapa. Jawapan pertama, maksud basar ialah Allah Maha melihat. Kedua, firman Allah wallahu basirum bima ta'amalun. Ketiga, beza sifat basar Allah dengan manusia ialah penglihatan Allah tidak terbatas manakala manusia terbatas. Soalan keempat, hukum beriman dengan sifat Allah adalah wajib.
Soalan kelima, kita wajib menjaga pandangan daripada melihat yang tidak baik supaya terhindar daripada maksiat. Arahan, isi tempat kosong dengan jawapan yang betul. Jawapan, Allah yang bersifat basar melihat dan menghitung semua amalan makhluknya. Kedua, Allah subhanahu wa ta'ala maha melihat setiap perkara yang kita lakukan di dunia. Ketiga, sifat basar Allah tidak memerlukan peralatan dan tidak terbatas. Keempat, setiap orang Islam wajib beriman bahawa Allah bersifat basar. Kelima, Wallahu basirum bima ta'amalun merupakan dalil naqli Allah bersifat basar dari surah Al-Hujurat ayat 18. Maksudnya, dan Allah maha melihat segala yang kamu kerjakan. Sekian dulu daripada cikgu. Diharapkan murid-murid telah lebih memahami tajuk akidah Allah bersifat basar. Sampai jumpa lagi. Cikgu ucapkan selamat belajar.